Ramadan tak lama lagi ni Tuan Puan. Saya nak tanya, Tuan Puan ada buat persiapan tak nak Ramadan ni? Dan sampai bila kita nak biarkan Ramadan-Ramadan kita yang lalu seperti berlalu macam tahun-tahun yang lepas Tuan Puan? Biarkan Ramadan tahun ni Tuan Puan, Ramadan yang the best. Sebab Ramadan Tuan Puan tak pasti lagi kita dapat peluang untuk rebut pahala yang berganda-ganda bulan Ramadan. So saya nak ajak Tuan Puan, siapa yang ada masalah, masih lagi buta Al-Quran, tak kenal hukum tajwid, rasa macam bila mengaji je merangkak-rangkak, dan rasa macam susahnya nak khatam, pening, serabut bila nak mengaji ni, rasa stres. Jadi saya nak ajak tuan-tuan, siapa yang betul-betul dia serius nak khatam, nak rebut pahala bulan Ramadan, jom rebut bersama kita di dalam satu program nama dia Khatam Satu Bulan, yang mana kita akan bimbing tuan-tuan mengikut tahap tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dah boleh baca dengan lancar, insyaAllah kita cuba pecut untuk tuan-tuan boleh khatam Al-Quran bulan Ramadan ni. Banyak bonus-bonus dan hadiah menarik menanti tuan-tuan jika tuan-tuan daftar sekarang dalam program Khatam Satu Bulan. So, jumpa tuan-tuan nanti dalam program Khatam Satu Bulan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat tengah hari tuan-puan semua. Bersama dengan saya Ustazah Aina Rafa, kembali bersama dalam program Khatam Satu Bulan. Alhamdulillah, apa khabar tuan-puan semua? Apa khabar iman kita pada hari ini? Adakah hari ini kita rasa cukup bahagia? Tanya hati. Hati tak pernah menipu. Okay. Jadi Alhamdulillah. Moga-moga kita rasa tenang pada hari ini. Rasa ceria. Rasa masih semangat untuk meneruskan kita punya tadarus. Orang kata apa? Perkara yang ada, peluang yang ada, kita gapai. Sebab kita tak tahu lagi adakah kita dapat bersama. Pada hari ini kita dapat bersamalah. Kalau semalam tiba-tiba Ustaz Usamah tak boleh bersama. Jadi tu maksud dia tak ada rezeki gitu. Okey, Alhamdulillah tuan-puan sihat. Baik dan bahagia. Okay, panggil lagi ramai bersama dengan kita sebab macam biasalah kita nak mula dah. Okay, jadi insyaAllah kita teruslah, kita buka pengajian tadarus pada tengah hari ini. Kita sama-sama usaha dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Okey, saya ucapkan tahniah dulu. Ucapkan tahniah pada siapa tu?
tahniah kepada tuan puan yang memang daripada sebelum Ramadan lagi dah pun berniat untuk perbaiki ibadah, tambah lagi ibadat kan. Dan saya tahu ramai ramai antara kita ni yang sentiasa ikuti banyak majlis-majlis ilmu. Jadi saya ucapkan tahniah pada semua yang memang orang kata dahsyat lah. Tak pernah miss pun satu saat tu. Buka aja Al-Quran memanjang. Subhanallah. Jadi saya ucap tahniah. Bukan senang untuk kita istiqomah dalam kebaikan ni. Memang susah tuan-puan. Ada je benda. Orang kata apa nama, bulan puasa ni dah diikat kan. Apa tu diikat tu? Syaitanir rajim. Tapi masa ni lah kita bergelut dengan nafsu sendiri. Okay. Jadi Alhamdulillah, insyaAllah kita akan mulakan kita punya tadarus ni. Saya harap semua dah get ready. Dah tulis dah bawah tu muka surat berapa. Surah Al-A'raf ayat 38. Muka surat 155 sehingga muka surat 161. InsyaAllah kita akan sama-sama mengaji. Moga-moga sentiasalah ada peningkatan dalam bacaan, insyaAllah. Okay, jom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح
وَاسْتَفْتَحُ لَهُمْ وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا لَا تُفَتَّحُ لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَاءِ وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ لَهُمْ مِنْ جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِنْ فَوْقِهِمْ غَوَاشٍ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحت تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون Okay, kita masuk muka surah yang kedua. 156 juzuk 8 surah Al-A'raf ayat 44. Okey, kalau tadi boleh ikut tak? Tak laju sangat, tak pelan sangat. Macam tu, saya kena tanya semualah. InsyaAllah. Okey, okey tak boleh ikut tak? Sebab kita punya, apa nama? Kita punya program khatam satu bulan ni sebab kita nak khatam sama-sama dengan Tuan Puan sekali lah. Jadi, tak seronok kalau saya baca je seorang. Seronok kalau saya baca kat sini, Tuan Puan baca kat sana lah. Kita baca sama-sama. Boleh eh? Okey, boleh ikut. Alhamdulillah. Okey, jom kita sambung muka surat 156. Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدنا رب
rabbuna haqqan wa'adana ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'adat wa'ada rabbukum. Okay, kita ulang balik. Ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhinum bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin alladhina yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwajan وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَمْ يَدْخُلُوهَا وَهُمْ يَطْمَعُونَ وَإِذَا صُرِفَتْ أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ ادْخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ زنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة
dunya. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. Okay, kita teruskan dengan muka surat 157. Ha, sekejap je, dah tiga muka surat. Alright. Boleh tarik nafas sikit, telan liur sikit. Okay, boleh semua yang baru masuk. Sekarang kita berada muka surat 157, juzuk 8 surah Al-A'raf, ayat 52. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا تَأْوِيلَهُ يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ يَقُولُ الَّذِينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلُ قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. إِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية
innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa huwalladhi yursilur riyaha bushran bayna yaday rahmatih. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Kita teruskan dengan muka surat 158 ayat 58. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih. والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم
ala rajulim minkum liyunzirakum walitattaqu wala'allakum turhamun. Fakadzabu fa'anjaynahu wal-lazina ma'ahu fil fulki wa awraqna al-lazina kadzabu wa awraqna al-lazina kadzabu bi-ayatina innahum kanu qauman amin. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruh أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة إِنَّا لَنَرَاكَ فِي سَفَاهَةٍ وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. قَالَ يَا قَوْمِ لَيْسَ بِي سَفَاهَةٌ وَلَكِنْ رسول من رب العالمين. Okay, kita pergi ke muka surat 159 ayat yang ke 68 surah Al-A'raf. Subhanallah, hari ni hari Jumaat kan? Allahu Akbar. Dari Jumaat, special. Bulan Ramadan pula tu. Oh, subhanallah. Okay, kita teruskan eh. Semangat. Semangat. Mana yang baru masuk, tidak mengapa. Biar lambat, asal sempat. Tu yang penting. Okay, jom. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء لعلكم تفلحون.
عبده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم Okay, kita masuk muka surat kedua terakhir. Saya rasa hari ni macam cepat sikit kan? Okay, tapi Alhamdulillah ramai yang kata boleh ikut. Saya rasa mungkin cepat sikit pada hari yang lain. Tapi saya syukur sebab katanya boleh ikut. Jadi itulah objektif saya. Bukan saya nak ngaji sorang-sorang. Okay, Alhamdulillah. Jom. Kita masuk muka surat 160, juzuk 8, ayat 74. Jangan risau, Ustazah Izzati ada menyemak saya sekarang, insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون Okay, tiba dah muka surat yang terakhir. Muka surat, kenapa gitu? 161. Okay, boleh lagi? Aduh. Boleh, eh? Alhamdulillah. Okay, jom.
muka surat yang terakhir tengah hari ni, muka surat 161, juzul 8, surah Al-A'raf, ayat 82. Ha, dia ayat dulu, baru nombor ayat tersebut. Ha, gitulah ayat Quran. Jom. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana jawab qaumihi illa an qalu illa أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. Ulang lagi sekali ayat ni.
wa in kana ta'ifatum minkum amanu billadhi amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkumallahu bainana wa huwa khairul hakimin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Syukur kehadirat Ilahi, kita dah pun selesai bacaan. Berapa muka surat biasa yang kita baca? Perasan tak? 7 kan? Ha, 7. Okey. Jadi insya-Allah alhamdulillah, mudah-mudahan perkara ini menjadi asbab. Menjadi asbab kepada orang lain juga untuk rasa cintakan Al-Quran. Okey, alhamdulillah. Tuan-puan, saya nak berterima kasih pada tuan-puan. Sebab apa? Sebab kita tahan. Sebenarnya bila mengaji ni macam-macam dugaan dia. Mengantuk. Apa lagi? Kadang-kadang tiba-tiba macam-macam lah. Biasanya perkara yang kita nak buat baik tu pasti ada halangan. Sebab Allah nak uji sebenarnya. Kan? Dan saya nak mention di sini adalah berterima kasih. Terima kasih ni tuan-puan. Perkara satu perkataan yang nampak simple. Terima kasih. Okay. Orang ramai terima kasih. Sama-sama tak ada masalah. Okay. Terima kasih. Dua patah perkataan. Adakah kita guna dalam seharian kita? Ya, betul. Kita selalu guna. Terima kasih. Jadi saya nak mention di sini adalah rajin-rajinkanlah, ringan-ringankanlah mulut kita untuk berterima kasih pada sesiapa pun. Bila mana dia tolong kita ke atau apa-apalah, kita belajar untuk berterima kasih. Dan semestinya kita berterima kasih pada Allah kan. Biasa kita kalau dapat apa-apa, terima kasih Allah, terima kasih Allah. Kan, syukur alhamdulillah tu bagus, kekal kan. Ada setengahnya kadang-kadang kita rasa malu dan mungkin ego. Jadi mulai saat ni, kan bulan Ramadan ni kan kita nak pupuk macam-macam kebaikan. Jadi mulai saat ini, cuba kita buang perasaan ego mungkin, malu mungkin. Jadi kita cuba untuk ringankan mulut kita, sebut berterima kasih. Terima kasih. Jangan malu. Okay, ayat terima kasih ni, saya pasti dan pasti, kita semua pasti merasai bila mana tiba-tiba orang tak kenal kan. Orang tak kenal. Contoh ni saya buat yang orang tak kenal lah. Kalau orang kenal, kita mungkin lain sikit perasaan dia. Ataupun kita buat macam ni. Okay, contoh. Kita dalam betul-betul kita memerlukan pertolongan. Kan? Apa nama? Kita betul-betul dalam pertolongan. Tiba-tiba Allah hantarkan orang. Tolong kita. Dan kita kata, terima kasih, terima kasih. Kan? Kita bersungguh terima kasih. Tapi waktu tu, orang tu, dia dalam keadaan yang senang je lah. Macam dia, tak ada masalah pun tolong kita. Sama-sama. Tapi waktu tu kita syukur, ya Allah. Tak tahu nak cakap apa. Kan? Jadi kita terima kasih. Dan kita ubah sikit. Contoh, kita yang membantu. Okay, kita yang membantu, contoh kan. Kita bantu orang tu, kita bantu, kemudian dia cakap terima kasih pada kita. Waktu tu sebenarnya kita tengah rushing nak pergi kat lain. Contoh kan, kita tengah rushing nak pergi kat lain ni, tiba-tiba orang minta tolong. Minta tolong, saya sangat memerlukan pertolongan. Jadi kita macam, alah, ni penting juga ni, ni kena tolong. Jadi kita pun, takpelah, pergilah tolong sekejap. Lepas tu dia pun kata terima kasih. Waktu tu kita rasa macam mana? Dia akan rasa satu perasaan yang, ya Allah, syukurnya lepas ni aku nak tolong lagi orang lain. Macam tu kan? Tapi tiba-tiba kan,
kita pergi ni, kita dah rushing, kita pergi juga tolong dia. Dia cakap, lepas tu dia, okay, okay, terima kasih, terima kasih. Dia tak terima kasih pun. Dia ni, oh okay, beres eh, beres, okay. Ciao. Okay, contoh, ciao. Terima kasih tak ada. Kadang-kadang dia macam, alamak, tolong. Bukan kita nak kata, kita tak ikhlas, bukan. Tapi sebenarnya saya nak cakap, perkataan terima kasih tu, subhanallah, dia sangat-sangat memberi impak sampai kan. Contoh, pagi tolong, terima kasih. Sampai malam, orang yang rasa yang diberi, yang dengar perkataan terima kasih tu, bahagia dia lain macam. Pernah rasa? Terailah. Jadi, mulai saat ni, cuba dulu yang mana yang susah nak sebut terima kasih. Pada orang lain senang, tapi pada mak ayah kita, pada anak-anak kita, pada adik-beradik kita, kita susah nak sebut terima kasih. Bermulalah sekarang untuk cakap terima kasih. Jangan sampai kita menyesal dulu. Dan tambah satu lagi untuk mak ayah kita, untuk adik-beradik kita, cuba lafazkan sayang. Terima kasih, sayang mama, sayang abah. Contoh. Jadi sebab pula eh. Okey, jadi perkara ni amalkanlah selalu. Moga-moga kita tak kecewa. Jadi hari ni mulakan dengan terima kasih. Dan kalau lagi boleh, kita ucapkan kasih sayang kita. Moga-moga sentiasa hidup dalam bahagia, tenang dan Allah redha, insyaAllah. Okay, jadi sekadar tu saja perkongsian pada hari ini. Terima kasih semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa an astaghfiruka wa atubu ilaik wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin amin ya Allah. Okay, jadi berterima kasihlah walaupun dengan sekecil-kecil perkara. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sayang kalian. Lillahi ta'ala.